Aduh, bacak yang mengganas. Mata aku alergik panggil lagi. Teras bintang in memory. Guys, Sembang Traveler BTP minggu ini bersama saya, Izza Rosli. So that time jadi macam mana? Macam mana boleh jadi kejadian tu? Mungkin kita orang tak perasan dia punya sarangan sebab dia attack aku orang ketiga. Orang ketiga ni. So orang pertama dah lepas, guide dah lepas, orang kedua dah lepas. Aku lah kena. Lepas aku kena dah time tu dengan bag. Time tu pacak. Aku macam dah, macam mana aku nak lari ni? So nak tak nak, memang tak ada fikir lah. Aku terus macam terduduk. Terduduk, lepas tu memang tak ada fikir sebab dia macam bertubi-tubi tau. Tapi nasib baik lah guide tolong, halau apa semua. Lepas tu macam mana overcome situation? Aku ada ubat alergi. Okay. Aku memang bawa, aku memang prepare ubat aku. So aku ada ubat alergi, aku makan. So aku sikit apa, toothpaste tu kan, ubat gigi. Dan lah, lepas tu dah okay lah. So how long dia punya efek sepanjang trip tu? Sepanjang perjalanan sehari tu. Dua hari ke lah. Kat mana kena sengat tu? Muka, mata? Tiga muka, tiga tangan. And then bengkak lah macam mana? Mata aku memang tak boleh guna sebelah sebab dah tertutup kan. Okay. So aku jalan macam ni lah. Macam padahal tak pegang bag pun kawan aku pegang bag sebab kau dah tak balance. Lepas tu, aku tak tahu, aku jalan pun tak betul. So that time energy lepas kena sangat tu memang dah lost energy ke macam mana? Dia bukan lost energy sebab segala mata kau tak boleh pakai. Okay. So kau lost balance. Okay. Kau macam benda tu dekat situ kau nak langkah tapi kau rasa macam benda tu kat depan lagi kan. Macam tak nampak. Betul juga. So tadi kena sangat kat mana? Ini sikit. Dengan tangan. Dekat lokasi gunung? Bintang. Teras bintang. Itu yang paling teruk lah. Tapi setiap malam memang kena buat treatment. Treatment macam tu? Macam pasang ubat, okay. Kena biarkan kaki tu kering. So malam tu dah sejuk? Macam mana? Malam tu sejuk. Nak tak nak kena buat kah? Kalau tak esok kau suffer.